dengan ada update, terutama dengan perkembangan di Lubnan di selatan Beirut dan juga perkembangan di Karman, di Iran yang menerima liputan meluas kerana ia menunjukkan bahawa pelebaran perang telah menuju lebih jauh ke tanah daratan yang melebarkan Beirut Selatan yang dianggap sebagai wilayah majoriti Syiah tapi berada dalam kawasan pentadbiran kerajaan Aid Coalition uh, Lubnan yang membawa kepada pembunuhan serta syahidnya seorang daripada tiga pemimpin utama Hamas yang kita dah sentuh isu ni dua minggu lalu mengenai uh, Saleh Aruri, uh, Khalil Al-Haya dan juga Zahir Jabarin tiga pemimpin uh, Hamas uh, kanan di luar bumi Palestin. Di mana dua minggu dulu kita bagi tahu kata ketiga-tiga mereka dipantau oleh Israel kerana bergerak serentak daripada Jordan daripada Dubai Qatar menuju ke selatan Lubnan sebagai proses merekrut dan juga menyusun struktur pergerakan Hamas di Lubnan bagi penyatuan dengan tentera Hezbollah bagi persediaan tempur darat dan kemudian pada 2 bulan Januari kemarin dulu kita digemparkan dengan berita serangan drone Israel ke dalam tanah air Lubnan yang bukan sahaja di kawasan Hezbollah. Berarti Beirut Selatan walaupun majoriti 90% penduduknya adalah Syiah tapi dia adalah wilayah yang dalam perjanjian di antara Hezbollah dan juga kerajaan Aid Coalition yang ada sekarang adalah wilayah yang ditakbir sepenuhnya oleh Aid Coalition. Berarti ini adalah serangan yang kalau kita ikut dari segi kedaulatan perjanjian di antara Hezbollah dan juga kerajaan uh, 8 Patri aid Coalition ni dia adalah wilayah yang walaupun penghuninya adalah majoriti Syiah tapi dia berada dalam pentadbiran kerajaan Lubnan itu menjadikan uh, uh, Hamas uh, meyakini uh, bahawa tiada pengoboman akan berlaku maka mereka memilih uh, untuk uh, berada di selatan Lubnan sebagai kawasan ibu pejabat dan kawasan itu kebetulan tidak berada dalam peta ataupun tidak berada dalam kawasan autonomi uh, Hezbollah. Kita mulakan uh, dengan uh, subhanallah wa, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allah akbar Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Uh, syukur alhamdulillah cuaca baik walaupun kita ada terima hujan tapi keadaan banjir di seluruh negara. Uh, bagi himbauan ketiga Uh, monsun uh, timur laut yang juga disebut sebagai monsun tengkujuh uh, kali ini kita agak uh, jauh lebih baik dan uh, sangat melegakan berbanding uh, dengan uh, monsun yang kita alami pada 2014 dan monsun yang kita alami pada 2021 ya syukur alhamdulillah kerana air air pasang di kebanyakan negeri terutama Kelantan uh, telah dilaporkan uh, menyurut dan tiada taburan hujan lebat yang boleh membawa banjir dilaporkan di seluruh negara termasuk Sabah dan Sarawak. Tuan-tuan dan perempuan selamat kembali. Saya harap tuan-tuan aktifkan lagi apa ni, notify ataupun like page bagi membolehkan saudara mula menerima notifikasi ya, kerana kami baru saja menerima kepada FB, daripada FB rupanya shadow yang dikenakan kepada dia area stream ...pada 11 hari bulan Oktober... Eh, ...adalah shadow 3 bulan... ...yang hanya akan berakhir pada 11 hari bulan Januari... ...jadi shadow ni akan ganggu banyak dari segi... Uh, ...posting... Uh, ...dari segi... Uh, ...notifikasi... Uh, ...dan pemotongan komersial... ...yang pemotongan komersial tu... ...di mana kita didenda... Uh, ...potongan komersial daripada periklanan akan menjadi kurang tu... ...kita dah okey lah sebab kita pun tak ambil... Cuma saya rasa masih lega Walaupun uh, Apa ni uh, ban Yang dikenakan uh, oleh FB masih lagi membolehkan uh, Kita mencapai Tontonan serendah 1,500 Dan tertinggi 3,600 orang Yang mana kita fikir Angka ni sihat uh, Dari segi risk 3% Haa uh, Algoritm uh, Apa ni Facebook uh, Tapi tuan-tuan uh, Aware sajalah Kalau tuan-tuan Tak akan dapat Kalau so, tuan-tuan dapat tengok view after live uh, Agak terlindung uh, Kita suka nak melepasi 30,000 view After live Selepas 24 jam Tapi Alhamdulillah kita masih boleh melepasi 20,000 view After live dan saya ucap terima kasih Pada penonton yang berada dalam live Dan yang menonton after live masih lagi contribute like Menjadikan video Mempunyai engagement yang sangat bagus Dari segi like Iaitu hampir 20 lebih peratus Dengan 20,000 view Kebiasaannya kita ada 3,000 like, 4,000 like Dan juga share yang Committed Di mana salah satu yang saya hargai Kita boleh mendapat 500, 700 share Bagi video yang ketika Stream dia hanya ditonton sekitar 1500 ke 2200 orang dan selepas stream penonton-penonton yang menonton selepas stream kita ada peningkatan ah sekurang-kurangnya 1% ke 2% daripada yang menonton selepas stream masih lagi bermurah hati memberi like membolehkan satu adalah dia membantu bebanan kita kita berada di bawah shadow apa ni Facebook yang hanya akan berakhir pada 11 Februari bulan Januari tapi Alhamdulillah walaupun uh, shadow uh, Facebook membenarkan uh, saudara menontonnya terus daripada live tanpa dibayangi oleh story Kerana dua hari denda pertama tu kita hanya dibenarkan live dari FB story uh, Menjadikan uh, tontonannya sangat rendah tapi saya ucap terima kasih uh, Kerana tuan-tuan tu memberi sokongan uh, Untuk sekarang ni kita jarang lah, saya pun tak taklah tak excited nak ucap selamat tahun baru ataupun tidak Kerana di bawah era kita menerima banyak uh, nasihat daripada para ulama Tahun baru kita adalah tahun uh, Ma'al Hijrah Yang kita sambut pada awal Muharram uh, Tahun baru ni kita raikan lah sebagai pergerakan kalender biasa saja Jadi selamat kembalilah pada bulan uh, Januari uh, Dan uh, saya harap sokongan tuan-tuan uh, berterusan pada 2000 bulan uh, Januari uh, Saleh Aruri nama besar dalam kepimpinan Hamas uh, yang dilahirkan uh, pada tahun 1966 dan ketika dia berusia 26 tahun uh, dia berusia 26 tahun beliau telah menjadi antara pengasas awal Al-Hassab uh, jadi banyak orang salah faham kerana dat fakta rambang menunjukkan dia mengasaskan uh, Hamas tidak Ketika Hamas ditubuhkan pada 1696, Saleh masih lagi berusia 20 tahun. Cuma bila 1692 berikutan bantahan rakyat Palestin terhadap perjanjian damai dua negara yang bakal ditandatangani pada waktu itu, eh, bakal ditandatangani pada di yang dikenali sebagai perjanjian Oslo, eh, maka Saleh Aruri eh, telah menyertai eh, Abu Baidah eh, telah menyertai apa ni bait al-muhammad telah menyertai Yahya Sinwar iaitu menubuhkan al-Qassam jadi secara tepatnya dia adalah antara pengasas awal al-Qassam pengasas awal Hamas akan kekal dengan nama pengasasnya Sheikh Ahmad Yasin dibantu oleh Dr Abdul Aziz Rantisi serta nama-nama yang lain tetapi soal mengasaskan beliau adalah pengasas al-Qassam sebab itu kepakaran beliau adalah dalam bidang strukturan perang Dan selama berada di luar tanah uh, Palestin, Kerana dia adalah pengasas uh, apa ni, Salah Al-Aruri, marhum Kemudian uh, bersama dengan Khalil Al-Hayah dan uh, Zahir Jabarin uh, Mereka tiga orang yang berada di luar daripada tanah Gaza dan tanah uh, Tebing Barat Yang bersama dengan Abu Ubaidah dengan bersama dengan Baid Muhammad dan Yahya Sinwar yang berada dalam tanah Gaza. Oleh kerana satu-satunya pengasas Gaza, pengasas Al-Qasam daripada luar tanah Gaza adalah Saleh Aruri, maka dia menjadi sangat berpengaruh di tebing barat. Karena Saleh Aruri adalah seorang yang dilahirkan di Ramallah. Jadi dia dilahir di Ramallah pada tahun 1966, setahun lebih tua daripada saya dia berada dalam perang tahun 67 perang Arab Israel tahun 67 daripada perang itulah dia keluar dan bila dia keluar selepas perang uh, sorry apa ni apabila berlaku perang uh, Arab Israel ni keluarga dia keluar dan kemudian dia berpindah dan menjadi pelarian di Lubnan dan apabila dia berusia 26 tahun dan mendengar khabar penubuhan Hamas maka dia menawarkan diri kepada Syekh Ahmad Yasin uh, untuk membantu pergerakan Syekh Ahmad Yasin mengendalikan kira-kira empat -kira, kira lima juta orang rakyat Palestin yang berada dalam tanah jajilah Arab kerana daripada 7 juta rakyat Palestin yang menjadi pelarian di 30 buah negara sejak tahun 48 dan selepas kalah perang tahun 67 sebahagian besar daripada mereka berada di tanah Arab itu kira-kira 5 juta orang dengan Jordan menjadi uh, tempat yang paling besar dengan 3.3 juta orang pelarian Palestin Kemudian Syria menerima 450,000 orang pelarian Palestin, manakala baki yang paling besar ada di Lebanon iaitu 500,000 orang pelarian Palestin. Mesir memiliki 250,000 orang pelarian Palestin, manakala Jordan, Iraq, sorry manakala Iraq memiliki 250,000 orang, manakala jumlah-jumlah yang kecil Bertebaran di tanah Jazirah Arab sampailah ke Qatar. Apabila berlaku arahan dengan gagalnya rundingan damai maksudnya selepas saja kejahatan senjata rundingan damai di Warsaw, Poland gagal diikuti 24 jam kemudian pengundian di pertubuhan bangsa-bangsa bersatu gagal meluluskan usul kejahatan senjata di mana usul yang dilulusnya hanyalah bantuan kemanusiaan kepada penduduk Gaza dan lepas saja melihat semua perkembangan ini dan Ismail Haniyeh bahawa pada waktu itu berada di Mesir dan berunding dengan Perdana Menteri Mesir, dengan Presiden Mesir Jenderal Abdul Fattah Al-Sisi maka satu kesimpulan dicapai di mana Israel tidak akan menunjukkan sebarang bentuk tanda-tanda bagi perjanjian penamatan perang kerana keadaan politik di Israel yang terbelah dua Walaupun parti likut pimpinan Perdana Menteri mahu menyelesaikan masalah dengan satu rundingan damai bagi membolehkan Hamas dan juga Jihad Islam salah satu lagi cabang pejuang yang berada di Gaza membebaskan 140 tebusan yang masih ada dalam tangan mereka iaitu 128 adalah rakyat Israel manakala 12, 12 yang lain adalah rakyat asing pelbagai negara. Bila melihat saja rundingan ini akan gagal kerana kumpulan pelampau Israel yang membentuk 21 kerusi daripada 62 kerusi kerajaan yang ada enggan uh, menyelesaikan isu Gaza dengan penamatan perang mereka hanya mahukan gencatan senjata 7 hingga 10 hari sebaik saja rundingan ini gagal maka uh, Salah al Aruri mengumumkan uh, bahawa dia dan Khalid al dan juga al Jabarin uh, telah bergerak dan telah ber berada dalam bumi alumnan uh, untuk mengatur struktur uh, perjuangan pejuang-pejuang pejuang Hamas dan disebut perkataan merekrut pejuang baru daripada dia daripada kalangan pelarian uh, Palestin yang berada di luar uh, tanah uh, Palestin. Ini berarti kerana Syah Saleh Ar Aruri mempunyai pengalaman yang sangat luas uh, daripada hampir uh, 30 uh, 1 tahun. Dia bersama dengan Hamas sejak dia mengisytiharkan penyertaannya dalam Hamas pada tahun 1962. Dia 31 tahun dan dia sangat kanan. Dan dia juga adalah uh, seorang pengasas uh, Al-Khassam. Uh, maka dia telah menerima arahan uh, untuk bersiap sedia bagi skala perang jangka panjang kerana tiada jalan untuk melihat Gaza dan juga, uh, penyelesaian damai di Gaza. Jadi salah Aruri, uh, Khalil uh, Al-Khaya dan uh, Zahir Jabarin. Uh, kemudiannya dikesan dan diumumkan uh, oleh uh, The Washington Post dan juga oleh IDF bahawa mereka menjejak ketiga-tiga orang ni telah bergerak daripada Jordan, daripada Dubai dan dipercayai berada di Lubnan. Saya dah review penuh lah dalam story apa ni dalam video yang ada di Facebook dan juga dipotong untuk TikTok iaitu apa bertajuk apa ni peluasan perang Hezbollah mana mereka pergi dan kemudian mengadakan rundingan dengan Hezbollah untuk menyerap masuk komando Palestin daripada luar bumi Palestin untuk bergabung dengan Hamas bagi melancarkan perang. Kerana Khalil percaya, uh, marhum uh, Salah Al-Aruri ini percaya, uh, bahawa mereka tak berada, ibu pejabat uh, Hamas uh, di Lubnan, berada dalam kawasan Beirut Selatan. Yang saya sebut tadi dari segi kawasan pemerintahan, dia bukanlah kawasan otonomi uh, milik Hezbollah, tapi dia adalah kawasan... Uh, Beirut yang ditakbir terus oleh kerajaan setuara Beirut uh, Kena fahamlah rundingan dia tu uh, Hezbollah bertanding pilihan raya Mereka menang pilihan raya Tapi Hezbollah tak mahu bersama dengan uh, kerajaan campuran yang dibentuk Maka perjanjian ni kekal sejak dulu Bahawa Hezbollah kata mereka menjadi pebangkang Dan mereka tak menyertai Koalisi uh, 8 atau pempakatan 8 parti ni Cuma mereka minta mandat yang telah dipersetujui sejak 1982 bahawa Hamas akan apa walau apa Hezbollah akan memiliki tenteranya sendiri. Maka kawasan Hezbollah di selatan Lebanon ditakbir oleh Hezbollah, oleh pejuang Hezbollah. Jadi oleh kerana keyakinan tu dan salah aruri yakin bahawa tak mungkin Israel akan berani uh, menghantar uh, tentera udara atau pasukan pengebom untuk mengebom kawasan mereka yang berada di Beirut Selatan maka akhirnya Israel membuat keputusan yang nekat kerana mereka yakin selepas kabinet Israel bergoyang dan hampir berpecah apabila Bazalis Moorish uh, enggan uh, menyertai mesyuarat kabinet uh, kerana memprotes keputusan Perdana Menteri Benjamin Netanyahu untuk meneruskan uh, rundingan di atas nasihat Amerika bagi menamatkan perang di Gaza uh, kemudian kabinet ini kembali bersatu uh, setelah uh, kebimbangan di mana apa ni Benjamin Netanyahu bimbang keputusan mahkamah di mana hakim mahkamah yang bersidang majoriti mengatakan rang undang-undang meletakkan mahkamah di bawah kuasa Perdana Menteri yang dipinda di Parlimen dengan mendapat sokongan daripada kumpulan pelampau iaitu diluluskan dengan 64 undi daripada 120 uh, ahli Parlimen ataupun Knesset uh, Israel Uh, mula dipertikaikan jadi mahkamah mengatakan pula mereka melawan keputusan uh, parlimen yang walaupun sebenarnya nasihat adalah keputusan yang tertinggi tapi bila hakim mahkamah membuat keputusan bahawa majoriti mereka menolak uh, apa ni arahan bahawa mereka harus uh, berada di bawah arahan Perdana Menteri maka berada, eh, ke, apa, keadaan uh, politik dan kedudukan uh, Presiden Benjamin Netanyahu menjadi bergoyang dia ada dua kegag kekacauan satu kalaulah dia terus mendengar nasihat Amerika untuk mengadakan rundingan damai dengan Palestin, berarti dia akan kehilangan sokongan daripada parti Bazali Smorish yang lebih awal menunjukkan protes iaitu parti Religious Zionism. Kemudian dia juga akan kehilangan sokongan daripada Moshe Gafni. Juga satu lagi parti ultra-Yahudi yang memimpin parti United Torah uh, Judaism dan dia juga akan kehilangan sokongan daripada menteri dalam menteri uh, menteri dalam negeri Atama Ben Gavir yang juga pemimpin parti Othma Yahudit Kerana ada dua peristiwa serentak telah berlaku. Satu adalah perpecahan kabinet, yang kedua mahkamah mengeluarkan keputusan ingin membatalkan keputusan uh, parlimen yang meluluskan rang undang-undang bahawa mahkamah berada di bawah pentadbiran perdana menteri, maka Benjamin Netanyahu berada dalam keadaan sangat terdesak. Dan akhirnya Benjamin Netanyahu kembali mengukuhkan kedudukan kabinetnya dengan mengikut kemahuan 21 kerusi ahli parlimen yang dimiliki oleh tiga parti pelampau ini iaitu tidak meneruskan apa saja bentuk rundingan damai di Gaza meneruskan serangan ke atas Gaza pengoboman besar-besaran meneruskan serbuan dan juga tangkapan di Tebing Barat dan kemudian bersedia untuk menghadapi pelebaran perang oleh kerana Benjamin Netanyahu membuat keputusan untuk enggan mendengar nasihat Amerika, Amerika menunjukkan rasa protesnya dengan mengundurkan kapal tempur yang paling besar yang boleh memberikan perlindungan kepada Israel daripada Laut Mediterranean iaitu USS Sir Gerald Ford yang paling awal tiba untuk memantau pergerakan sebarang bentuk langkah persenjataan yang akan diambil oleh Iran ataupun negara-negara Arab yang lain kalau mereka ingin menyerang Israel dengan menggunakan peluru pandu Uh, jarak jauh. Di bawah kekeliruan inilah Israel tetap memilih uh, bahawa kerana Presiden Benjamin Netanyahu tak boleh kehilangan sokongan Bazalis Smoris kerana dia memiliki tujuh kerusi, parti yang dibentuk ni hanya ada 62 kerusi daripada 120 kerusi Knesset. Kalaulah Bazalis Smoris selaku menteri kewangan membawa partinya Religious, uh, Religious Zionism keluar, berarti kerajaan ini akan jatuh. Uh, maka tiada pilihan, maka mereka memilih uh, kembali bersatu dan melancarkan Uh, operasi yang telah pun dipersetujui ketika perang ini dimulakan pada 8 hari bulan Oktober di peringkat kabinet Israel kemudian diperkukuhkan pada 14 hari bulan Oktober iaitu perang ini adalah perang untuk satu adalah menghapuskan seluruh Hamas di tanah Gaza kedua membina tembok pemisah dan juga mengendalikan pemisahan wilayah-wilayah di Gaza seperti Tebing Barat dan yang ketiga menempatkan secara langsung tentera dan polis Israel di dalam tanah Gaza. Ini perang yang berjalan sekarang setelah kita lihat perkembangan politik di Israel. Presiden Benjamin Netanyahu memilih untuk kekal bertahan sebagai Perdana Menteri ketika dia boleh jatuh pada bila-bila masa dengan memilih untuk mendengar ataupun terpaksa akur kepada tekanan parti-parti pelampau ultra Yahudi yang dalam kempen pilihan raya mereka adalah membina sebuah negara Yahudi tanpa rakyat Palestin a Saleh Aruri Ar dengan pengalaman dia yang besar dan ketika Israel mula menyedari dalam kiraan matematik perang yang mudah kerana mereka telah menolak sebarang bentuk rundingan damai mereka telah menolak sebarang bentuk usaha untuk menamatkan perang berarti Palestin akan memilih cara untuk bersedia bersedia menghadapi perang yang lebih besar memandangkan keadaan peperangan di Gaza tidak memihak kepada Hamas dan juga Al-Qassam maka peranan Saleh Aruri, Ar Khalil Al-Hayya dan juga Zabir Jabarin yang memasuki uh, Lubnan uh, adalah besar. Uh, maka itu ketika Saleh Aruri Ar uh, sedang mengadakan mesyuarat uh, bersama dengan uh, dua lagi pemimpin Hamas yang telah pun berpengkalan lama di, di uh, Lubnan Iaitu uh, Samir uh, Findi Abu Amir Azam Kita panggil Samir Azam ni ada yang panggil dia Findi Azam Saya tak pernah lihat wajah dia uh, Saleh Aruri Ar saya pernah nampak di kota Damsik uh, pada tahun 2006 Tapi Samir Findi Abu Amir Azam uh, dan juga Al-Aqra Abu Ammar ni Dua orang yang dianggap sebagai pejuang Hamas yang tak pernah memijak bumi Ha, uh, Dibesarkan, dilahirkan oleh ibu bapak mereka yang menjadi pelarian pada tahun 48. Berada bersama dengan Saleh Al-Aruri -Al Bersama empat yang lain Dalam pejabat Hamas di selatan Lubnan Dan Israel telah melancarkan satu drone Dan drone ini berjaya mengesan pejabat mereka Dan melancarkan serangan pada 2 Januari Di dalam serangan itulah Saleh Al-Aruri, Samir Azam dan juga Abu Amar Antara tujuh yang syahid jadi peristiwa ini telah menimbulkan kegemparan kerana dia meletakkan hubungan Israel dan juga Lubnan bukan saja dengan sebelah kerana kawasan yang diserang ini adalah kawasan Lubnan kawasan yang ditakbir oleh kerajaan Lubnan sekarang iaitu Beirut Selatan di mana kerajaan Lubnan melalui Perdana Menteri Najib Makati telah melahirkan kemarahan yang sangat luar biasa dengan menganggap ini adalah satu jenayah dan ini adalah satu pelanggaran kedaulatan kerana secara tradisinya Walaupun uh, Lumnan ini adalah daripada kawasan Hezbollah sampai adalah ke kawasan uh, uh, Beirut yang diduki oleh uh, campuran Sunni Syiah dan Kristian uh, Lumnan Manakala kawasan utara ini adalah kawasan Sunni Lumnan Jadi ini telah melanggar kebiasaan di mana pada perang-perang yang dilancarkan pada skala bukan perang besar seperti 2006 lah, Sebab mereka berperang dalam perang yang sangat panjang Uh, tetapi kebiasaannya serangan yang dilancarkan oleh Israel sama ada menggunakan jet, meriam ataupun drone hanyalah di kawasan eksklusif atau kawasan autonomi sebola. Dan itulah syahid uh, Saleh Al Aruri. Tak sampai 24 jam, uh, Saleh Al Aruri yang mempunyai hubungan baik dengan Qasim Sulamani. Uh, seorang jeneral uh, perang terkenal uh, Iran yang dibunuh uh, pada tahun 2004 Syahid 2004 dengan pengoboman oleh Amerika. Jadi tahun 2004, Iran memiliki satu lagi pasukan yang sangat ditakuti oleh Israel kerana ditubuh sebagai namanya adalah Brigade Al-Quds. di mana General Kasim Qasim Sulaimani ini adalah ketua Brigade Al-Quds. sebelum, dia adalah ketua sebelum dilantiknya Hassan Panisaid Musabi yang baru saja dibunuh pada minggu lalu. Berarti pada 2004, siapa saja yang ada mengetuai Brigade Al-Quds Iran Dianggap sebagai pasokan yang ditubuhkan di Iran Tetapi membina rangkaian dengan pejuang-pejuang Hezbollah yang berada di selatan Lubnan Jadi oleh kerana mereka pada tahun 2020 Saleh Al-Aruri -Al mempunyai hubungan yang baik dengan Apa ni, marhum Apa ni, Kasim Sulamani Dan mereka menerima banyak sokongan daripada Qasim Sulamani walaupun hubungan Qasim Sulamani sebagai Brigade Al-Qud Iran hubungannya adalah dengan Hezbollah. Tapi oleh kerana Hamas adalah jalur kepentingan. Hamas juga menikmati banyak bantuan persenjataan yang dihantar melalui garisan perang Iraq menuju ke garisan perang Syria ketika Syria mengalami perang saudara. Maka sebahagian daripada persenjataan itu membantu Hamas menguatkan kedudukan di garis tempur sebelah Lubnan di sebelah. Jadi mereka bunuh Kasim Sulamani uh, di pada uh, 2 Januari rasa saya. Dan uh, pada hari yang uh, selepas pembunuhan uh, Salah Aruri genap 4 tahun a uh, kematian Kasim uh, Sulamani. Jadi di Iran uh, di apa di Harman uh, sebuah bandar di selatan Iran maka diadakan apa uh, perhimpunan memperingati perginya 4 tahun komandan dan jeneral perang brigade al-khud iran dan ketika itu juga berlaku letupan di mana angkanya baru angka kematian baru saja diperbetulkan tadi tidak 103 orang kemungkinan masa bom tu ada dua nama didaftarkan jadi pihak iran telah mengesahkan 74 yang terbunuh bukan 103 manakala angka yang cedera kekal 170 orang Pengbom ini tak datang daripada bentuk roket ataupun tak datang daripada bentuk tembakan langsung aa, dari luar. Dia tak sama seperti mana Kasim Sulaimani dibunuh. Kasim Sulaimani dibunuh apabila pengkhianat Islam yang berada di Iraq menghantar isyarat di lokasi mana Karim Kasim Sulaimani akan membuat lawatan, di mana Kasim Sulaimani akan menyeberang daripada Iran pergi ke Iraq. Jadi bila dia sampai di Iraq, Amerika melancarkan aa, roket Uh, daripada Laut Mediterranean dan akhirnya jatuh tepat di tempat Marhum Kasim Sulamani uh, sedang melawat pasukan penyokong uh, Brigade Al-Qud daripada kelangan pejuang syiah bukan kerajaan yang juga mempunyai cita-cita melebarkan uh, pengaruh mereka sampai ke Al-Qud jadi ketika itulah berlaku letupan di mana setakat ini tiada pihak uh, mengaku mereka mengaturnya. saya tengok tadi interview sesi sidang media yang dianjurkan oleh jurucakap a uh, rumah putih John Kirby dia pun kelihatan tak boleh nak bercakap tak boleh nak menjawab soalan sehingga dia diperlekehkan oleh wartawan yang mempersoal yang men men bertanya kerana dia menjawab i don't know i don't know sedangkan uh, selepas sahaja uh, pengeboman yang membawa kepada uh, kematian uh, uh, pengeboman yang berlaku uh, dalam majlis 4 tahun memperingati Kasim Sulamani ini Kementerian, Kementerian Dalam Negeri Amerika telah Kementerian Luar Amerika telah mengeluarkan kenyataan bahawa mereka terlibat. Tapi kemudian hari ini John Kirby pula mengatakan mereka tak tahu menahu dan tiada sebarang bentuk maklumat. Satu adalah mereka tidak tahu maklumat tentang pembunuhan Salah Aruri oleh Israel di Beirut dan mereka juga tak ada sebarang maklumat tentang pengoboman dalam majlis memperingati ...kematian Qasim Sulaimani, ...iaitu pemimpin yang paling lama memimpin... ...Brigade Al-Qud uh, Iran... ...di mana Qasim Sulaimani dilantik... ...memegang jawatan daripada 1968... Uh, ...sebelum dia dibunuh pada tahun 2020... ...iaitu 22 tahun... ...dia memimpin Brigade Al-Qud... ...yang ditubuhkan di Iran... ...tapi menjalankan misi-misi persenjataan... ...ke atas mana-mana kumpulan... ...yang mempunyai permusuhan strategik dengan Israel... ...dalam konteks ni, ...pada peringkat 22 tahun daripada 1968 dia akrab dengan Hezbollah. Tetapi Saleh Al-Aruri, Khalid Al-Haya dan Zahir Jabarin juga mempunyai hubungan yang rapat kerana mereka juga memerlukan senjata. Maka tiga orang pengasas Hamas yang berada di luar tanah Hamas yang memperkukuhkan kedudukan Hamas di Lebanon supaya tempoh darat boleh memudahkan Hamas menyertai kumpulan pejuang Hezbollah. Maka itulah Saleh dibunuh. Tiada berita mengenai Khalil Hayya kerana pastilah Khalil Hayya dan juga Zahir Jabarin disembunyikan kerana mereka adalah tiga pemimpin yang lebih awal disenaraikan oleh IDF Israel sebagai sedang berada dan sedang mengatur pengrekrutan baru orang Hamas di kalangan pelarian Palestin, terutama di Jordan. Ha, tiada maklumat cuma Saleh Al-Ruri ketika ditembak ketika uh, mener, apa dibom dengan menggunakan drone Israel dia berada bersama dengan Samir Findi uh, biasa dipanggil orang Samir Azam uh, tapi tak tahulah saya tak pasti dalam nama Arab nak disebut betul sebab orang menyebutnya Samir Findi Abu Amir Al-Azam uh, dan juga seorang lagi ialah Al-Aqra uh, Abu Amar yang biasanya dikenal sebagai Abu Amar Itulah saya update tuan-tuan hari ini mengenai dua kejadian yang menjadi perhatian kita semua. Tapi saya fikir kata seperti mana yang tuan-tuan tahu, ia tidak akan melemahkan. Kalau saya tengok data ni, kematian pemimpin-pemimpin kanan Hamas yang dibunuh di luar tanah Palestin ni ramai. Saya tengok data 2008, 2009, 2012, saya tak boleh nak ingat nama-nama mereka yang dibunuh secara strategik. Hanya kucing dengan tujuh nyawa saja, iaitu Khalid Mesha. Mereka gagal uh, membunuhnya dan Khalid Mesha kini telah melalui usia tua, melepaskan semua jawatan. Uh, tidak lagi menjadi ketua biro politik Hamas uh, kerana selepas cubaan membunuhnya gagal. Kesihatannya terjejas teruk dan kini dalam usia tujuh puluhan. Uh, Khalid Mesha telah pun uh, bersara sebagai ketua biro politik Hamas di luar negara dan jawatan ini dipegang oleh Saleh Al-Aluri. Cuma saya nak jelaskan Saleh Aruri Ar bukan pengasas Hamas. Beliau adalah pengasas Briged Al-Qassam 1962 Ketika berusia 26 tahun dan beliau telah bersama dengan rakan-rakannya termasuk Khalid Meshaal telah membentuk Al-Qassam. Cuma dia disebut secara pukul rata, jadi pukul rata ni kita kena dengar bahawa seseorang itu di mana kedudukannya. Kalau dalam Hamas mereka adalah ahli politik. Kalau mereka berada dalam Al-Qasab, mereka adalah pengasas brigade ketenteraan. Jadi dalam kes ni, fakta menunjukkan salah Saleh Al-Aruri, marhum Saleh Al-Aruri tidak terlibat dalam penubuhan Hamas 1986 kerana ketika itu dia berusia 20 tahun. Dia terlibat sebagai pengasas Al-Qasab di luar bumi Palestin pada 1996 bersama dengan Khalid al hayya dan juga Zahir Al-Jabarin. Selain Khalid Meshal pada waktu itu adalah Kingmaker Kerana Khalid Meshal adalah orang yang paling berpengaruh Seorang pemimpin Hamas yang paling berpengaruh Di luar Tanah Gaza Dan kenapa ada Demonstrasi dan juga kebangkitan besar-besaran di Ramallah Yang sekarang berlaku pertempuran antara penunjuk perasaan Dan juga kerana dengan pihak uh, Polis dan juga tentera Israel di Tebing Barat Adalah kerana Satu-satunya anak Tebing Barat dia bukan anak Gaza, dia anak tebing barat yang menjawat jawatan yang tertinggi dalam Hamas dan al qasab adalah Salah Al-Aluri. Salah Al-Aluri. Kerana apa? Di tebing barat secara relatifnya, orang tebing barat ni adalah orang PLO. Mereka adalah Palestinian Liberation Organization dan kemudiannya mereka adalah orang Fatah. Dan sayap mereka adalah Al-Qud. Brigade Al-Qud, dia berbeza dengan Saraya Al-Qud Brigade Al-Qud adalah Brigade Ketenteraan Rasmi, Fatah Jadi tu yang saya update Tuan-tuan, uh, selain daripada adalah video-video Gaza kalau tuan-tuan nak tengok uh, Kita ada Video pengoboman Gaza kita ada ya eh? <San -tuan> ha, Kita tengoklah video banyak yang saya rakam, ni semua rakam tangan ya eh? <San> Jom <-tuan> Changes that the Israeli military uh, is trying to uh, maintain and also to achieve on the ground. But Palestinians are no longer uh, uh, able to voluntarily immigrate from the homeland. They have been firstly evicted after the destruction of their residential houses. And we are talking about more than uh, one million Palestinians have been evacuated from the north central areas. So the Gaza Strip now being cramped in Rafah. That that's completely a genocide against Palestinians and that's what Palestinians are totally refused to uh, to leave as some of them had school right now in the north and in the central areas of Gaza City clinging to the homeland and the others in the other parts of the Gaza Strip are waiting for the day that the world will end inside Gaza to return back again to the houses and to rebuild uh, ini update kebuluran. Dan uh, tadi saya dapat lihat uh, laporan langsung daripada hani, uh, Mah, hani Mahmud dan juga Tarik Abu Azam Dua wartawan yang berada di Rafah dan di Khan Yunis Alhamdulillah cuaca masih lagi cerah uh, Berarti ketika jangkaan pada minggu ketiga Disember uh, Gaza akan dilanda musim sejuk Allah masih pelihara lah Gaza masih lagi menerima suhu panas uh, Tak ada orang pakai jaket tebal apa semua Berbanding di West Bank West Bank dah ada tanda-tanda musim sejuk walaupun jarak West Bank dengan Gaza adalah 100 km je tapi di West Bank kita dah nampak dah apabila wartawan apa ni Imran Khan berada di sana dia dah pakai mafla, dah pakai baju tebal tetapi di Gaza berdekatan dengan pantai Mediterranean masih lagi kelihatan panas terik saya update tuan-tuan itu sajalah angka kematian telah melepasi 22313 setakat sebelum saya live dengan mana kala mangsa yang cedera 57000 orang lebih mereka yang bangunan yang telah disahkan musnah daripada dulu kita kira 28000 tu data bila data baru adalah 100000 ini data baru daripada apa ni apa ni apa ni Kementerian Kesihatan Palestin 100000 bangunan telah dimusnahkan Gaza Utara hampir menjadi padang jarak, padang terkukur tiada lagi berita daripada kamp pelarian Jabalia. langsung tiada berita update daripada hospital Indonesia saya harap wartawan Syarif Al-Hilbara berada dalam keadaan selamat kerana sebelum ni kita hanya mendapat berita daripada Syarif Syarif adalah satu-satunya wartawan yang masih ada di Gaza Utara ketika semua wartawan telah keluar kerana dia anak kem pelarian Jabaliah yang bapak dia semua baru saja dibunuh pada minggu lalu. Manakala yang seorang lagi, Anas pun tak ada berita daripada Anas daripada Gaza City. Jadi dalam 4 hari dah kita tak mendengar berita. Satu saya anggap kata kesukaran apabila internet diputuskan. Dan apabila gangguan satelit berlaku, mereka sukar nak menghantar visual daripada lokasi di Gaza Utara dan Gaza City. Tapi tiada penyataan daripada ketua mereka eh apa ni Muhammad Dodoh mengenai sama ada kedua-duanya berada dalam keadaan apa tapi kita yakini dia selamat kerana walaupun cuma kita tak dapat visual daripada Gaza City dan Gaza Utara yang selalunya dipinjam oleh Al Jazeera Inggeris daripada dua anak Palestin yang berkhidmat dengan Al Jazeera berbahasa Arab jadi tiada visual baru daripada Gaza Utara dan nanti ada visual baru daripada Gaza City Ha, cuma hari ini, ha, Dar Arbalah ataupun Gaza Tengah, Al-Maghazi dibom dengan teruk Pengoboman sangat-sangat dahsyat Apabila Israel mengundurkan 4 brigade dia Pertama, dia mengundurkan batalion elit dia ha, Yang dikenali sebagai Golani Batalion Kemudian dia undurkan lagi 3 batalion Jadi sama seperti orang lain, dia akan ingat apabila Israel mengundurkan batalion darat dia Berarti mereka kalah perang Tidak, pengunduran batalion darat berarti mereka mengubah strategi iaitu menggunakan pengeboman udara untuk mengelakkan batalion mereka terperangkap dalam combat darat yang sukar dimenangi kerana aa, apa ni aa, tentangan yang lebih hebat daripada Hamas berarti mereka undurkan keluar empat brigade maka kita akan tahu dalam sehari dua hari lagi apabila semua empat-empat brigade ini berundur termasuk brigade uh, Al-Golani yang berada di bahagian uh, ut utara Gaza kemudian berundur tiga lagi brigade termasuk yang berada di Khan Yunis. berarti pengoboman besar-besaran akan berlaku dalam tempoh 24 ke 48 jam sekarang. Itu adalah jangkaan yang kita dah boleh jangka. Dan satu lagi, Amerika telah meluluskan pada minggu lalu RM130 juta USD atau kita kira duit Malaysia barangkali setengah bilion bekalan roket baru. Roket yang boleh dibom dengan menggunakan teknologi udara. Berarti mereka menghantar bom baru. Berarti Israel akan menerima bom baru pada bila-bila masa di bawah bantuan yang Amerika bagi dan kemudian kita tahu bahawa dengan setiap kali mereka membuat pengunduran pasukan combat darat mereka apabila mereka yakin tak boleh masuk tempur dan memenangi pertempuran dan angka kematian tentera mereka telah meningkat dalam pertempuran kepada 172 orang maka mereka memilih untuk berundur apabila berundur kita akan melihat saya yakin uh, bila kita dah capai pukul 2 pagi. Berarti Gaza akan uh, pukul 8 malam. Uh, bila gelap ya. dan uh, kemudian mereka mempunyai teknologi <coughs> apa yang dipanggil sebagai dia bagus bukan jahatnya Israel ni dia ada teknologi AI dia panggil di mana drone yang mereka sesa terbang di udara. Okey dia secara kumulatif dia boleh hantar kepada IDF di ibu pejabat dia di mana orang bergerak dan berkumpul dengan banyak. Itu teknologi AI yang mereka letak kepada drone mereka Jadi drone ni dia sahaja, tidak sahaja merakamkan pergerakan video semasa Kalau tidak drone ni dia kena semasa Semasa ni tak mana ada ramai orang ha, Tapi sistem drone ni dia kumulatif Bila dia melihat pergerakan secara harian Dia mempunyai kepintaran membaca Pada waktu serangan nak dilakukan Kawasan mana yang paling ramai orang Maka dengan menggunakan teknologi ini, serangan mereka pada malam hari selalunya menimbulkan ancaman yang sangat besar kerana teknologi AI mereka yang mereka terbangkan pada siang hari mengesan pergerakan rakyat Palestin dan boleh menghantar satu maklumat terkumpul. Apabila serangan tak dilakukan, kawasan mana yang paling ramai dan kawasan mana yang paling strategik untuk dibom bagi bolehkan mereka mendapat setiap angka peluru yang digugurkan. Mereka boleh mendapat angka kematian yang tinggi di kalangan penduduk Gaza. Ini drone pertama Israel yang diisytiharkan sebagai drone teknologi AI yang diguna pakai dengan menggunakan sistem kumulatif maklumat dan kemudian mencantumkan maklumat di mana maklumat ini boleh membaca ke depan 6 ke 8 jam ke depannya di mana paling ramai orang berkumpul. Berita-berita pengeboman ini memberikan kita banyak. Saya ucapkan terima kasih kepada semua. Walaupun mereka tak menonton, terutama pelobi-pelobi yang datang daripada barat Ibu-ibu yang paling banyak di mana saya rasa kalau tontonan banyak di reel FB ya, eh, saudara tak banyak di FB, saudara kena banyak di reel FB. Saudara akan melihat gerakan apa yang dipanggil American Mamas, di mana ibu-ibu Amerika ni banyak menghasilkan video yang membantu menyebarkan perjuangan kental mereka membela nasib Palestin. Sebahagian daripada mereka telah mula membaca al-Quran. Uh, supaya kata mereka kami boleh menghujahkan kepada kamu Petikan Al-Quran yang kami faham Walaupun kebanyakan Kalau saudara tengok The Mamas Movement ni Dipanggil gerakkan ibu-ibu Amerika lah Mereka daripada rumah mereka buat video Jadi kebanyakan mereka telah mula memetik Al-Quran uh, Untuk menceritakan kepada masyarakat dunia Dan kita penonton orang Islam uh, Bagaimana uh, Benda ini dari segi Al-Qurannya Adalah gambaran kezaliman Bagaimana benda ini daripada segi Al-Qurannya Menjadi tanggungjawab orang Islam Ha, untuk membela orang Palestin, The Mama Movement ni saya fikir kata berjaya Mendapat penembusan real Di FB dengan begitu banyak visual Dan saya terkejut na, kerana Apabila di TikTok kita dah kena bottleneck Tapi The Mama Movement Saya boleh tengok sampai 72,000 like Dan The Mama Movement ni banyak diguna dan disokong Oleh orang Malaysia dan Indonesia Sebab tu ada seorang Mama Movement memberitahu Kata dia terima kasih Kerana doa-doa supaya dia dapat memeluk agama Islam Walaupun dia adalah seorang yang tak percaya Tuhan. Kerana dia 14 tahun berada dalam Kristian. Kata dia, dia merasa kecewa apabila mencari agama. Akhirnya dia menemui banyak manipulasi. Jadi kata dia, dia seorang yang tidak beragama. Tapi waktu sekarang dia berjuang kerana dia seorang ibu. Maka itu dipanggil Mamas Muhammad. Kalau saudara tengok rajin main di real Facebook, saya fikir uh, Facebook uh, sama ada sengaja atau tidak. Mereka tak memberi ruang kepada posting teks, Tapi di real FB, uh, Facebook, di mana The Mamas Movement ni dia tak guna daripada TikTok pergi Facebook. Mereka memang suntik khas untuk Reel FB. Jadi kalau saudara banyak di Reel FB, saudara boleh menonton. Wajah-wajah The Mamas Movement ni. The Mamas Movement in America ni. Dan kita akan rasa bahawa walaupun di peringkat negara kita, saya diberitahu lah restoran-restoran makanan segera yang kita nak boycott tu lah. Dah berbaris panjang lah. Saya dah boleh agak sebab 2008, 2000, 2012 saya dah tengok boycott ni. Dan 2014 pun saya tengok boycott ni. Pasal 2008, 2012, 2014, saya melancarkan boycott ni melalui media, minta boycott. Tapi kita tahulah lepas bulan je, alahan orang Islam ni adalah murah. Ha, jadi apabila pihak lain menawarkan harga murah, maka iman dia pun menjadi murah. Ha, maka kerana tahun baru, semua orang nak mencari benda murah, maka akhirnya mereka kembali menyokong. Sedangkan the mamas movement, sedang menegaskan bahawa daripada pintu ke pintu di Amerika, mereka sedang berkempen kepada ibu-ibu Amerika untuk tidak membeli produk Magnet Israel dan tidak memberi produk daripada syarikat-syarikat yang menjana keuangan langsung bagi persenjataan Israel. Malah, The Mamas Movement ni, saya bagi dekat tahu dekat tuan-tuan, salah satu daripada yang tuan-tuan tak sedar. Bila tuan-tuan beli barangan ni, tuan-tuan kena tengok syarikat-syarikat yang disenaraikan untuk diboykot ni juga sedang menaja 10,000 keluarga baru untuk merampas tanah Palestin. Ha, ini saya akan masuk kejap lagi mengenai tanah Palestin yang dirampas. Kenapa The Mamas Movement, movement di Amerika? Particular. Kerana mereka kata, salah satu yang mereka mahu melihat, salah satu yang mereka bimbangi adalah banyak syarikat ini telah mengumumkan. Mereka menaja 10,000. Settlers ni adalah orang yang sedang melaksanakan perapasan tanah di bawah operasi baru ni. Jadi duit ni pergi kepada sebuah pertubuhan di Israel yang mendanai. dari syarikat-syarikat yang tuan-tuan sokong, tak kira lah apa makanan sederah ke produk ketiak ke tuan-tuan beli. Tuan-tuan jangan ingat dia hanya menjana ekonomi Israel. Tapi syarikat-syarikat inilah menjadi pendana kepada sebuah pertubuhan yang membawa pulang orang-orang Yahudi daripada luar. Kemudian merampas tanah-tanah Palestin dan dimodalkan mereka dengan perniagaan dan dimodalkan mereka dengan tanah untuk sektor peladangan. Jadi sebab tu saya kata tuan-tuan kena cekal dan kena faham. Boykot ni bukanlah menahan nafsu kita daripada membeli dan menggambarkan kita lah terpaling Islam. Tidak. Gambaran kita, langkah praktikalnya adalah untuk menyusutkan keuntungan bagi syarikat-syarikat yang meraih duit untung daripada barang kita beli. Dan kemudian mereka mendanai secara langsung. Dengan memberikan wang tersebut kepada sebuah pertubuhan. Uh, NGO di uh, Israel Yang mana wang tu kemudian NGO ni akan agihkan pada perapasan tanah Sebab tu perapasan tanah sangat kuat berlaku di tebing barat Saudara boleh mendengar Cerita penuh daripada uh, Model terkenal tu apa? Gigi Adada eh. uh, okay. Muhammad Al-Hadid uh, Bapa kepada model terkenal Gigi Hadid Muhammad Al-Hadid ada video dia, cari dia Muhammad Al-Hadid menceritakan bagaimana pada tahun 1948 Moyangnya kasihan kepada pelarian Israel yang datang selepas pembunuhan oleh oleh Nazi Jerman. Jadi mereka ni orang Haifa. jadi kata dia katanya waktu tu dia belum lahir. Tahun 48 neneknya pun menumpangkan dua keluarga Yahudi ni untuk tinggal di tanah tu buat sementara jadi pada tahun 1965 bila Israel telah menjadi begitu ganas dan membunuh ramai orang Palestin akhirnya bila tamat perang Arab Israel tahun 1967 ah uh, bapak kepada apa ni Muhammad Hadid jadi atuk kepada Gigi Hadid lah bawalah anak dia jadi Muhammad lah Hadid pada tahun itu kata dia dia berusia 11 tahun pergi nak tuntut balik tanah yang dulu mereka bagi tahun 488 mereka lah kamu ni baru saja lari daripada pembunuhan orang-orang Nazi bila nak pergi tuntut balik, 20 tahun kemudian, orang-orang Israel telah mengeluarkan senjata dan hampir menembak mati uh, bapak kepada Muhammad Al-Hadid dan hampir nak menembak mati Muhammad Al-Hadid uh, ketika dia berusia 11 tahun. Uh, maka dia ceritakan kenapa itu keluarganya sampai sekarang model uh, gigi Hadid dan kakak dia, ni. saya tak tahulah siapa model ni menjadi anti Israel kerana mereka adalah saksi mata iaitu bapaknya sendiri kata selepas saja kami diugut dan kami hampir dibunuh untuk mendapatkan dia ada geran tanah dan kata dia bapaknya ada waktu neneknya moyangnya menumpangkan tanah bapaknya dah dewasa jadi bapak dia kata marilah kita ambil balik kita ni bukan orang pelarian daripada Ramallah mereka nak balik ke Haifa untuk menuntut tanah mereka akhirnya tanah yang baru 19 tahun diduduki oleh orang Israel tu Orang yang pernah dibantu oleh marhum nenek, marhum atuknya Muhammad Hadid, Hadid ni, angkat senjata dan beritahu, masuk saja ke tanah ni kami akan tembak. Walaupun bapaknya membawa geran. daripada peristiwa tu lah kata Muhammad Hadid, kami tak mampu melawan kerana kami tiada senjata dan orang-orang Israel telah pun membuka kem-kem tentera dan telah pun menduki Israel dan menang perang dan menganggap orang-orang Palestin sebagai bangsa yang seperti haiwan. Dan itulah ayahnya kata dengan harta yang mereka ada sedikit, mereka lari dan pergi ke Syria. Dia berniaga di Syria dengan sedikit keuntungan keluarga Hradid pergi ke Amerika. Jadi cerita-cerita perampasan tanah ni saya dah kena tengok tahun 48, tahun 67, jangan sokong lagi sekarang. Kerana sekarang orang Palestin tak memberinya dengan rela. Mereka datang dan sekarang ni 40 ribu orang Palestin. Tak ada tengok kenapa Tulkarem dan juga uh, Jenin dikepung. 40 ribu keluarga tak boleh keluar. Tak boleh cari makan. Mereka dibunuh, ditembak. Kalau mereka cedera pun tak boleh dapat rawatan. Kepungan. Eh? Kenapa kepungan ini berlaku? Kerana mereka adalah tuan-tuan kebun. Jadi apabila mereka tak dibenarkan keluar daripada tanah mereka, rumah mereka. Yang dirampas bukan rumah mereka di Tulkarim dan bukan rumah mereka di Janin. Tetapi kedai dan juga ladang-ladang mereka yang berada. Uh, di luar daripada kawasan pertempatan Yang saudara tengok tu operasi tentang Israel Rampas, ambil, kurung, tangkap, bogilkan orang Islam Itu adalah kejadian yang berlaku di pertempatan Tapi yang wartawan al tak boleh masuk dan tak boleh dapat pun Cuma sesekali kita akan dapat visual dia Adalah tanah yang dirampas Tanah kebun buah uh, zaitun tu Mereka pagar dan kemudian mereka naikkan signboard Sebagai milik settlers Dan settlers ni dibekalkan senjata tempur yang cukup Settlers tak bawa senjata unik yang digunakan daripada sisa perang tahun 67 seperti mana sekarang digunakan oleh pejuang Palestin di Tulkarem dan juga pejuang Palestin di Benin. Ha, mereka menggunakan senjata tinggalan perang tahun 67 dan tinggalan perang tahun 73. Tetapi settlers perampas tanah ni dibekalkan senjata oleh Menteri Dalam Negeri, Otama ben yang saya kata ultra Yahudi ni. Dan mana Otama Ben-Gaver pula telah mengeluarkan satu kerosau undang-undang. Mana-mana orang Yahudi yang membunuh orang Palestin di atas niat untuk merampas tanah ladang, mereka tidak akan dianggap penjenayah. Ha, sebab undang-undang dah sekarang ni, Israel ni undang, undang lancarkan undang-undang darurat. Maka tentera boleh menggunakan apa saja istilah. Jadi Menteri Dalam Negeri yang mengisahkan darurat mengatakan, mana-mana orang Yahudi, bukan tentera dan polis tau, orang awam, orang Yahudi, yang membunuh orang Palestin di atas tujuan merampas tanah kebun, mereka tidak akan dianggap penjenayah. Google dan cari news ni. Ada news ni telah dikeluarkan sebulan yang lalu. Jadi kita kena fahamlah bahawa setiap kali kita meneruskan boycott, kena istiqamah. Dia bukanlah tentang kuah kari baru, harga murah, apa semua tuan-tuan. Saya merasa sangat sedih. Sebab ramai orang ingat, dia cerita macam kita dan puasa. Ha, kita dan puasa tahan je, nanti waktu buka, maka menanglah iman kita memerangi iblis dan syaitan pada hari itu. Maka Allah bagi kita pahala memboikot ni seperti mana kepercayaan The American Mamas ni ibu-ibu Amerika ni adalah cara yang paling mudah mereka lakukan sebab tu dia orang menangis mereka kata sebagai seorang Amerika mereka tak ada kuasa mengundi sekarang bukan pilihan raya mereka bukan ahli parlimen mereka bukan pembuat dasar tapi mereka boleh buat apa yang mereka kata sekarang ini adalah melemahkan kumpulan sokongan yang menggunakan dana daripada perniagaan mereka satu adalah bahagian persenjataan yang saya dah sebut dah jangan beli apa saja yang saudara rasa mempromosi persenjataan Israel. Yang kedua produk-produk ni termasuk ketiak yang saudara pakai tu, semua yang saudara pakai tu, sebahagian daripada keuntungan tu didanai oleh syarikat-syarikat ni daripada dulu. Bukan sekarang, daripada dulu. Kepada apa yang dipanggil sebagai Israelian Settlers. Orang Israel yang baru balik, tak ada tanah, di bawah dipanggil Omar Israel ni, di mana mereka yang mahu mereka yang mahu menjadi warga Israel, mereka adalah Bani Israel. Mereka balik. Perlembagaan tahun 48 membenarkan mereka balik. Bila mereka balik, mereka tak ada tanah. Jadi apa yang dibuat oleh Etama Bank Bekalkan senjata pergi ambil tanah orang ni, orang ni, orang ni, pagarkan. Waktu kefiu dan waktu sedang berlaku peristiwa ni, pagarkan. Bila dipagarkan, siapa yang mendanai orang-orang baru yang pulang? Sekarang ni yang banyak akan rampas adalah Yahudi yang datang daripada India, Yahudi yang datang daripada Ukraine dan Yahudi yang datang daripada Rusia. Kerana migrasi menunjukkan tiga bangsa Yahudi ni sedang balik banyak ketika perang ni ketika 500 ribu Yahudi yang dah kaya balik-balik ke Amerika dan Eropah. Yahudi kaya 500 ribu orang ni keluar kerana mereka rasa pelaburan dan kehidupan mereka tak selamat perang ni. Tapi Yahudi Papa yang tinggal di Armenia, yang tinggal di negara-negara luar ni, mereka balik kerana pada masa sekarang ni mereka berpeluang. Ha, di bawah tawaran Atama Bengavel, siapa balik sekarang anda akan mendapat tanah dan anda akan dibantu kewangan oleh NGO yang tuan-tuan sedang support. Dengan membeli makanan segera, dengan membeli produk-produk yang telah pun disenaraikan. Jangan risau pasal saman tu. Besok kalau kena saman ya NGO tu kita buat fundraising. Yang kita nak adalah kenapa begitu gairah kita menyokong ketika kita mengatakan kita nak jihad untuk Gaza, jihad kita kecil ya tuan-tuan. jangan menyokong senarai yang dah ada yang dikeluarkan oleh apa ni NGO yang bertugas di seluruh dunia. Mengumpulkan data dan melihat produk-produk Keluaran Israel dan keluaran Amerika Dan sekutu-sekutunya Yang mempunyai hubungan langsung dengan penindasan Produk-produk yang tidak penindasan Saya nak beli remen tak apa, dia tak ada masalah Saya nak beli apa Apa ni, apa produk lain Yang mana tak disenaraikan dalam link Yang saya bagi tu Saya belilah Yang lain kena istiqamah sebab perjuangan jihad ni Dia bukan macam puasa Boleh tahan lapar waktu pagi petang Allah akbar semua serbu dan terdarah apa yang kita nak ini adalah jihad bagi memastikan tiada dana tambahan yang kita sumbangkan untuk mengukuhkan keupayaan Israel merampas tanah Palestin dan diserahkan kepada Israel kepada penduduk Israel yang baru pulang di bawah apa yang dipanggil dasar umat Israel